Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera uh, Saya Azli Nawawi daripada UTHM Jadi pada hari ini kita akan cover satu topik yang baru Dan merupakan topik yang terakhir eh, untuk uh, subjek pembelajaran bagi kursus Pementapan pengajaran dan pembelajaran Anjuran Pusat Pembangunan Latihan Akademik CAT okay. okay. Jadi inilah topik yang terakhir. Okey, kita tengok jap. Okey, semua okey. Terakhir bertajuk penilaian dan penaksiran. Okey. So ini video atas saya, saya seorang pencerah kanan di UTHM dan juga berkhidmat sebagai ketua jabatan. Okey. Di UTHM. Okey, uh, kita akan cover empat subtopik untuk uh, bab ni. Pertama sekali konsep asas penilaian. Okay, dah penaksiran dan talian Kita akan cerita Perkara-perkara simple Introduction okay. Lepas tu kita akan cover Pasal pembangunan Bahan penilaian Dan penaksiran dan talian So cara nak bangunkan Apa jenis-jenis dia Apa apps yang sesuai okay. Kita akan cerita juga Pasal aplikasi gamifikasi Bagi tujuan penilaian dan penaksiran So macam chapter yang lepas Kita cover pasal theoretical, Pasal gamifikasi So kali ni kita cover dia punya aplikasi apps yang boleh kita guna untuk buat gamifikasi dekat kita punya PMP okey dan last sekali yang penting refleksi okey untuk tujuan penilaian dan penaksiran sebenarnya seperti kita tahu refleksi ni penting untuk uh, kita bantu pelajar serap apa yang telah mereka belajar okey okey pentinglah jadi kita akan tunjuk juga aplikasi untuk refleksi bagi tujuan penilaian okey jadi untuk video ni kita akan cover dua ah uh, dua dulu. Dan yang lagi dua kita akan cover video yang kedua. So, kalau cover semua ni panjang sangat. Okey. So konsep asas penilaian dan penaksiran dalam talian. Okey. So ah uh, first kali kita akan cerita kepentingan. Okay, kenapa penilaian dan penaksiran ni penting? Okay, first kali kita nak ukur uh, keberkesanan kita punya PMP yang kita plan. Okay. So, setiap semester kita akan buat study plan dan kita perlukan penilaian untuk tengok berkesan tak study plan yang kita buat. Okay. okay macam tak nak syok sendiri lah sebenarnya Okay. Okay, bagus juga sebenarnya. Okay. Macam buka, bantu kita untuk CQI lah. Okay. Okay, lepas tu, kita juga boleh pantau kemajuan pelajar kita. Okay, tengok kita assessment, macam mana dia punya performance, kita dapat nampak lah dia punya trend. Okay. Ada masalah, kita dapat detect. Okay. Kadang dia ada masalah keluarga, kadang dia ada masalah lain lah, kesihatan. Jadi, kita dapat tengok. Rasa dia kata kalau lepas, okey, tiba tak okey lah. Kita dapat tengok lah trend kepada pelajar kita. Okey. Ha, dia boleh bagi kita pattern lah daripada trend-trend pelajar ni. Okey, dan kita juga dapat ketahui kelebihan dan kekurangan setiap pelajar. Okey, daripada pattern, tahulah kurang lebihnya apa. Okey. Ada pelajar dia suka buat subjek yang ada banyak kira-kira Tapi kalau bab menulis aa, macam karangan, theoretical dia kurang Ada pelajar suka kat situ, ada pelajar dia suka lukisan dan, dan sebagainya Kita dapat nilai lah Dan pada ni kita bolehlah bincang dengan dia Career yang agak yang mungkin dia akan sesuai dengan dia Yang dia suka, dia pun tak tahu kan aa, Kan, kita boleh bantu bagi nasihat tentang kerjaya okay. Adakah pelajar capai objektif? Ha, tengok, tengok juga kita ada set setting dekat kita punya PMP dengan kita punya start apa RBP tu. Kita capai tak objektif oleh pelajar kita? Okey. Dan kita kena kenal pasti juga kapasiti pelajar untuk fahami bahan pengajaran. Nak tengok kita ajar tu banyak sangat tak ataupun terlalu complicated ataupun terlalu detail atau terlalu banyak gila sampai orang boleh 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 hadam tak apa yang kita ajar. Kita nak kena taksir juga. Okey, kita nak nilai juga. Okey. Okey, dan bila kita buat penilaian macam exam, final test, dia akan bantu pelajar kuasai pengetahuan dan kemahiran. Nah, macam tu. So kata win-win lah kata untuk long term dia eh. Okey. Okay. So kelebihan penilaian dan penaksir dalam talian. Apa kelebihan dia? Okey, bila zaman sekarang, zaman online learning, bila kita buat assessment, dulu macam dulu final exam, kita ada buat kat UTHM dewan, banyak dewan. Okey, banyak dewan, lepas tu ramai yang datang student beratus-ratus lepas tu ada pengawas lepas tu ada kita nak kena bayar dulu ada lah, pengawas dia bagi duit maksudnya lepas tu dia bagi roti lah sebagainya okay. so benda-benda gitu benda-benda uh, gitu uh, masa dan kos lah jadi bila online kuranglah sikit masa dan kos Jimatlah kat situ oh, jimatlah kat situ okay. Ha, dan bila online, fleksibel lah. Tempat dan masa boleh buat di mana-mana. Sebab so, dulu kalau kita buat face-to-face, -face, kita kena tebah ruang, ada ruang, buat nak tengok lah student jadual clash tak dengan peperiksaan yang lain. Oh sekarang pun sama jadual. Makan okay. ha, pengawas dan sebagainya. Sebab so, dulu bila ramai student, ramai pengawas. Sekarang pengawasnya, just dia punya pesarah je <laughs> yang jaga, ha, tengok dekat sistem autos Sudah dah hantar ke belum Tidak dulu kalau dewan yang F2 tu, ramai. Hampir 10 orang lah rasanya. Okay? Ha, so sekarang dah dah buat fleksibel lah. Okay. Dan yang bestnya bila kita guna online assessment ni, ha, kita dapat teknologi yang terkini lah. Apa yang web teknologi yang terbaru kita dapat. Macam kita punya developer, Encik Muhammad, dia selesa update juga. So kalau ada teknologi baru, ha, dia akan kodkan masuk dalam hotel. Jadi kita ni best lah Sebab so, developer kita tu orang kata enthusiast punya orang lah. Okay. Enthusiast punya orang. Dia buat sebab dia minat Okey dia minat. Uh, kita kena support lah. Kita kena support lah orang macam tu. Okay? Support lah sebab kita, dia buat untuk kita kan. Pelan-pelan nanti dia elok lah tu. Mula-mula kan, macam tu. Okey okay, tetapi, uh, penilaian atas talian ni ada kekurangan dia. Okay? First kali macam biasalah, perlukan komputer dan internet. Kalau dulu face to face, kita dah ada dewan, ada kursi meja, student tak ada komputer pun tak apa, tak ada internet pun tak apa. Tapi sekarang semua nak kena online, pelajar dan kita kena ada komputer dan internet. Masalah timbul bila internet lah. <laughs> Macam kita bersyarah, kita mampu ada komputer. UTSM ada bagi yang laptop yang orang kata subsidi tu kan. Nah, tapi kadang ada kawan-kawan kita yang rumah dia dekat kawasan yang tak ada koneksi internet yang bagus. Kadang-kadang dia tak ada streaming. Taman tu, taman baru. Taman sekarang tak ada streaming. Kadang-kadang ada taman ada yang tak ada unify, tak masuk. Kadang-kadang lain telefon pun teruk. Okey, macam dulu saya pindah ke Batu Pahat. Dua tahun ni, 4 tahun, tiga tahun saya duduk. Uh, streaming Stimik memang tak masuk-masuk. Tak ada tiang telefon pun. Lepas tu dia punya line telefon pun teruk. Kawasan tu. Sebab taman sedang berkembang. Taman yang asyik tengah-tengah naik berkembang-kembang. Jadi dia punya telco, telco macam DG Dia orang tak pasti nak letak pecawang kat mana. Yang sesuai dengan pola penempatan taman tu. Jadi tergantung lah 2 tahun gitu je lah. Jadi kita orang dapat line telefon teruk lah. Ha, sedih lah. Okay. Ha, benda gini lah. Kadang-kadang duit ada. Rumah lawa. Tak ada pula line telefon internet yang memuaskan. Ha, pening kepala. Okay. Boleh stres lah kalau orang-orang macam kita rasa nak sakit jantung pun ada. <laughs> standard. Okey. Yang kedua, risiko pelajar meliru. dia betul. Okey, ni betul. Bila kita letak uh, online paper essay, dia orang boleh tiru. Dia orang boleh bincang, tipu lah tak bincang, dia boleh bincang. Pasal ada yang lagi advance dia bayar tau, bayar website macam tutor, online tutoring tu dia bayar. Dia bayar orang tu buatlah. Kalau juga aplikasi Google ataupun ya, Google Lens, saya berperasaan dua hari lepas. Kita scan jawapan, soalan matematik, dia boleh tolong kirakan jawapan. ok banyak. So bila jadi gini, macam saya yang bincang dengan Faiz Asraf itu, kita macam kita ni lah, kita uh, uh, kita buat uh, korek, uh, kita bela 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 kambing. Tapi kita letak kat rumput yang berduri, kalau dia makan dia mati. Kita dah sedar lah mak eh, kambing ni makan tapi kita lepas juga. Kita jaga, jaga kejauh-kejauh letih juga. Macam itulah student kita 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 buat soalan kita dah biarkan tinggu jadi kita nak pantau kita suruh dia on camera kita letih jadi why not kita modify ataupun design the system supaya dia susah nak tiru ha, contoh je lah, dulu kita ada open book take home kan bila open book soalan dia ni bukannya soalan yang kata yang memorize okey bukan soalan yang ingat yang direct pada buku kadang, kadang tak dalam buku pun dia perlukan budak tu fikir bagi pendapat buat karangan macam tu jadi bila macam gitu satu susah dia nak tiru. Dia guna buku apa-apa pun semua dia boleh guna. Tapi still kalau tak boleh, tak boleh lah. Kalau dia tak faham, dia tak dapat jawapan. Ha, nah, betul, betul kalau dia senang bila kita dihantar, kalau kita gaji, kita boleh check guna tenitin. Siapa sama dengan siapa. So, kita kalau siapa yang sama tu, kita boleh keluarkan markah. Tapi hmm. kadang-kadang, kalau kita biasa menanda, bila seorang budak ni buat, kita, dapat tengok budak yang kedua punya jawapan. Kita dapat rasa, dah tengok benda tu. <laughs> kita dapat detect tau. Nah, jadi, kita dah tahu lah nak buat tindakan apa lepas tu. Okay? Ha, ada juga isu uh, lecture matematik dia kata Habis tu saya aja matematik Macam saya nak buat soalan yang tu Eh boleh Senangnya matematik uh, Kita minta budak tu kira Macam-macam biasa Yang tu dia akan tiru Kita tak tahu Tapi lepas dia kira tu Kita minta dia ulas jawapan tu Apa yang dia faham Tapi kita angkat sikit soalan tu Menjadi lebih kepada aplikasi Macam soalan AdMap zaman dulu Masa kita SPM tu soalan AdMap kan Pasal buah lah Rumah lah Dia macam dia jadikan aplikasi ha, Jadi kan Sikit-sikit macam tu lah Jadi <coughs> kita tak penat lah nak, nak pintas. Kita, kita buat style open book. Kita je. Kau nak tiru satu library pun pergi tiru. Tapi kalau kau tak faham, tak dapat jawab juga. Sandu. Okay, jadi kita tak adalah penat. Ha, okay. Okay, lepas tu, kita kena mahir. Guys, kita kena mahir guna sistem yang terlibat. Author. Ha, author, internet, Google Form semua kena mahir. Yang tu memenatkan juga lah bagi setengah orang. Okay. Kadang-kadang bila tak mahir, kita datang tiba-tiba, datang tu buat kerja. Uh, stress stress tu mula dah tinggi naik <laughs> okey stress okey dan bila kena mahir sistem kita perlukan masa pula untuk belajar sistem ha ni masa bukan semua orang ada ni masa ni kena belajar sistem ni nak guna kena lah belajar <coughs> ha, masa nak kena belajar auto Otor kalau sekali tengok susah nak pandai. Nasib baik ha, Dr. Syahimil ada buat video tu pun bantu jugalah. Okay, terima kasih banyak-banyak. Ha, macam tu. Ha, so, benda-benda gitulah. Batal juga yang lagi hebat, kalau jumpa hackers, ha, boleh kena kondam ni ha. Hackers boleh masuk dalam, tukar dia punya markah Yang dia nak tukar, buat apa, hackers boleh Hackers hebat tau, Malaysia nombor 4 kat dunia ha. Ha, Itu satu negara itu kena teruk kan, dengan hackers Malaysia Hackers Malaysia menakutkan, hebat Hackers Malaysia hebat, bukan main-main lah okay. So harap-harap jangan ada guna sistem kita <laughs> Okay dan <coughs> lagi yang last sekali ni, kualiti infrastruktur dalam talian. Ha, ni macam kita alhapi hari tu lah, sistem motor jam. Sistem motor down bila ramai guna. Kadang bukan sebab uh, website tu, kadang sebab server. Kita tak ada server yang mencukupi. Dan bila proses pembelian tu, server tu mahal. Oh, server bukan harga harga boleh beli kat Shopee bang di harga puluh ribu. Ada yang sampai bajet sekal sekali sekali yang kaya kaya ni. Uh, global buat ada ratus ribu datang, berpuluh ribu. Jadi pembelian yang agak besar ok yang agak besar dan kita orang tanya kenapa guna water juga kalau ni masalahnya tu bila audit lah audit uh, bila dulu semasa PKP pertama kita buat campur-campur ada yang guna google form ada guna google classroom ada guna water campur-campur bila jadi macam gitu bila kat audit dia masalah bila kita selaraskan sistem tu jadi macam satu sistem yang official bila macam gitu, orang kata quality, dia macam sirim lah kononnya. Quality kita punya proses exam tu di Ha. Bila quality tu kuatiri, dikacau dekat audit. Dikacau kacau dekat audit, kacau dekat kita punya student punya punya negeri lah. Takut tak ditirah sebagainya. Jadi, benda tu tiba-tiba dan semua tak ada siapa pun nak jadi jam. Tapi keadaan buatkan kita termas terperosok jadi macam itu. Jadi kena bersabarlah. Okey, bila ada sistem yang jam kita kena sabar. Sebab dulu saya pernah jadi juri dekat Ayusel, Ayusel ha, dekat ni. First kali virtual virtual conference dia buat kat Malaysia yang pernah saya join lah. Dia punya dewan pun virtual, dia buka website dia pun ada macam game tu, klik sini masuk sini, klik sini masuk yo gempak gila lah Tapi masa hari biasa okey tapi bila hari penjurian tu jam leloin kita nak juri juri dia punya jadual di jadual dia detail tau 10 10 setengah okey nak kena nilai orang ni 10 setengah sebulan nak kena nilai orang ni so dia dah letak sangat detail dan masa time slot yang dia bagi setengah jam tu dua, -dua juri kena ada untuk nilai peserta tapi sistem jam apa Wah dia punya stress Memanglah kita ikut pada hotel lah kan, kalau ikut kan. Okay, jadi, tapi yang best ya, community juri kat dalam grup WhatsApp yang tu, dia orang support tau geng-geng yang developer ni. Eh, Ustik mana tak ingat. Dia dia bagi semangat, tak ada yang maki pun, tak ada yang marah. Tapi dalam benda tu, orang tu cari server baru, dia guna, guna benda lah elok tau. Benda berjalan dengan lancar. Jadi apa yang saya belajar, bila ada sistem yang universiti yang problem, kita tak boleh maki amun, tak boleh marah. Kita kena sabar, support, kita kena ada backup lah macam itu kita ada backup Google Form so, macam tu cara yang betul jadi apa kita buat tu betul lah jangan risau okay jangan risau tak ada siapa yang susah okay so seterusnya pembangunan uh, bahan penilaian dan pertaksian dalam talian so apa aplikasi yang okay apa cara dia bentuk dia bentuknya biasa quiz lah quiz ni biasa pre and post learning pre ni contoh kita, sebelum kita start kelas, kita bagi kuis kat student dulu Supaya dia tengoklah ha, dia tahu apa, dia tak tahu apa Apa dia tahu, apa dia, tahu, apa dia tak tahu Sebab so, bila dia tahu, bila kita bagi soalan, dia tak boleh jawab Dia tahu apa, dia tak tahu, okey <laughs> Jadi, dia dapat menghidupkan mod, mod ready nak learning tu Kata, mak tak tahu ni, nak kena belajar So, dia, kita bagi satu kesedaran lah sementara kat dia ha, Macam tu, kuis Okey lepas tu latihan bentuk padanan yang ni maksudnya kita ada buat matching macam yang tadi kan dulu yang ni okey jawapan dia matching yang ni dia macam ya matching tu kan okey tapi kalau yang sebenarnya kita nak buat kat Google Form boleh yang pertama kita bagi penyataan pada tepi tu matching apa kita dekat form tu kita bagi drop down Brup, dia keluar jawapan dia ataupun scroll down yang kena pilih yang boleh juga ha letaklah gambar untuk memudahkan itulah cantik dia macam bila tengok tu dia tak semudah yang disangka lah. Dia tengok, alamak, dia nak padankan dua informasi tu. Oh, sebenarnya dia kena faham jugalah apa yang kita ajar. Ha, dia, dia kena tengok lah. Dia nak tembak pun, eh macam mana? Boleh lah tembak. Tapi itulah, orang kata tak puas lah menjawab benda tu. <laughs> Okey, penilaian diri, self-assessment. kadang, -kadang penting lah kita bagi satu assessment. Lepas dia lalu kita punya bahan kuliah, dia akan jawab. Tengok dia punya kat mana sekarang. Dia punya ha, dia punya level. Nah tu best juga tu. Ha, penting. Kajian kes simulasi ya, Ni contohlah kalau yang projek-projek macam saya ajar design punya produk. So saya bagi terus saya kata okey anggap awak ni seorang product developer. Tiba kilang awak ada masalah software yang penting tak boleh guna. So apa cara awak nak overcome supaya boleh buat analisis tapi software tu tak ada. Ah ha, sambil ada. Like that. oh budak tu. Okey. Jadi benda macam gitulah kita bagi dia orang sebenarnya suka juga kadang, -kadang bila usah sebenarnya tu. Okey. Simulasi dan juga problem solving hampir sama tapi Masalahnya ada hampir sama macam tu So benda-benda simulasi apa? Assessment macam ni Penting lah sebenarnya kita nak bagi dia yalah dia rasa dulu Sebelum dia bekerja Assessment Okay nah, Boleh juga kita bagi soalan berdasarkan senario Kita bagi dia senario masalah Okay contohlah kita bagi kita dah ada Dah ajar Kita buat satu senario masalah dan kita tengok apa yang dia akan buat Macam tadi jugalah Ha macam okay, apa so dia akan implement knowledge yang dia pernah belajar dalam untuk selesaikan masalah tu ha, boleh juga atau dalam bentuk games permainan Ah ha, game lah game ni memang leceh lah nak buat siapa pandai dia boleh buat lah apps ke atau kalau biasa kita kalau boleh buat dalam bentuk karangan jadi games ha, kalau kita pandai okey lah boleh buat bentuk jadi macam quest ke apa kan ha, okey <coughs> Lepas tu uh, ha, penilaian seluruhnya maklum balas berderakan. Maksudnya kita tanya rakan ni lah peer, peer assessment. Ha, ni biasa juga ni ha, kami pernah buat dulu so dia minta rakan dia nilai dia so yang ni yang menakutkan untuk dia orang bila ada group assignment lah bila yang tak buat kerja kan Yang dengan parasit tu ha, so bila rakan dia nilai ha, dia takut lah ha, ni sebenarnya ha. Betul kadang-kadang kita boleh juga ni guna ni blog and journalism maksudnya bila kita ajar dia macam biasa biasa saja kita boleh minta dia buat blog kita boleh kata okey start ha, minggu satu okey saya untuk sem ni saya nak awak buat blog pasal apa yang awak belajar dalam saya punya Kursus So, kita boleh nilai akhir okay, minggu pertama kita baca Kat Kita nampak lah dalam dalam blog penulisan dia tu Dia belajar apa dan apa yang dia ada Dia semacam refleksi jugak lah So, apa yang dia dah dapat Apa yang dia boleh cerita Ni bagus ni <coughs> Bagus ni Dia boleh, bila dia menulis apa yang dia dah belajar Oh ini memang betul-betul refleksi lah okay. Temu bual lah okay. Maksudnya kita interview dia direct Telefon ke Interview dalam whatsapp ke apa Ikut lah ha, video call ke ha, boleh tahu juga okey boleh juga kita buat last kali forum dan perbincangan ha, untuk nilai ni biasa forum macam ni untuk kelas kita untuk satu kelas lah kita nak tengok kita buat forum kita tengok soalan-soalan dia boleh jawab ke atau jenis soalan dia tanya kita dapat sukat level kelas tu macam mana kalau kita nak compare dengan kita punya material yang PMP yang macam tu ha. Okey. Okey jadi okey seterusnya kita akan tunjuk pasal ni aplikasi untuk penilaian tersairan tersairan so yang biasa sekarang UTHM yang rasmi adalah author author ni yang bagus ni dia ada banyak jenis uh, pentaksiran Okey, dia ada ni dia ada individual assignment group assignment dia ada quiz test final Okey, semua ni author ada which is quite nice lah Dan author biasanya bila budak hantar <coughs> dia akan group pada satu satu tempat dalam server dan dia akan groupkan ikut nama student. Jadi kerja kita mudahlah nak tanda. Okey. Untuk buat file PMP benda ni dah cantik. Okey, router which is good lah. Ada macam biasa kita ada Google Classroom. Ha ni macam biasalah dia ada quiz. Okey. Classroom dia akan ada quiz, question, boleh jadi quiz, assignment, rubrik. ah ha, ni classroom. Okey kat tali classroom yang best kat telefon pun, pun ada. Jadi bila student hantar assignment apa kita boleh kita boleh tanda dekat telefon. Itu yang saya paling suka sebenarnya. Saya suka classroom dulu tapi saya follow lah UTHM punya requirement. Ya siapa lagi kalau bukan kita nak ikut. Okey. <coughs> okey dan okey lagi satu sebab classroom saya berhenti ialah bila kita guna Google Classroom, kita guna account UTHM. Ah sekarang kalau Google UTHM, kita ada masalah dengan kuota. UTHM tak dapat nak tak tak tambah kuota untuk staff. Jadi sebenarnya setiap staff bila kick balik dalam 5GB atau 8GB isi seorang staff ada. Ah, ha, boleh guna Google Drive untuk staff. Ha, dia kata kalau nak guna juga kena ambil Google Drive yang personal dan bayarlah kalau nak guna storage. Jadi tak sesuai dia kata untuk guna Google Classroom sebab nanti barang-barang budak hantar banyak gig kita punya Google Drive untuk staff tak boleh support Tu yang saya pengalaman ai. Tak boleh lah ni. Jadi ha, saya terus tukar pada Hoteller lah. Okay. Dan yang paling common adalah Google Form. Yang ni lah paling common. Backup author pun dia. Saya bagi quiz pun dia. Apa-apa pun dia. Banyak benda ni. Ini sekarang yang best saya dah ajar sekarang buat Google Form guna telefon. Jadi kalau anda kat mana-mana boleh buat Google Form. Ha, ni one of the best. Paling versatile, simple. Tapi kekurangannya bila orang tu dah hantar, dah dapat responden. <coughs> dia kita boleh jadilah dalam bentuk Excel tapi Excel tu dia dah tak pening lah bila Excel spreadsheet ni dia tak sedap di mata lah tengok kalau telefon sakit mata okay. <coughs> Excel lepas tu kadang ada yang hantar dua kali oh. kalau ada dia punya add-on yang boleh detect siapa hantar dua kali dia bagus juga kadang hantar dua kali kita penat lah macam jumlah uh, responden tu dah cukup tapi sebenarnya ada yang hantar dua kali ada student tak hantar tu masalah saya kena banyak kalilah, saya kena study lagi lah google form Okay, airmodo ni yang dah lama juga kita dah ada recommend dulu tapi sekarang Masa rasa masih lagi ada lagi yang guna Okay, kita dah tak berapa recommend lah Sekarang kita boleh nak kena recommend water Tapi masih lagi ada yang guna ha, Itu normal lah Itu normal lah Okay Water, okay So ok ni lah sistem water UTHM Ok ini interface dia Ok uh, ha, dia lah, kat atas ni Boleh tengok lah capai ke tidak Starter blended learning <coughs> ni, Yang ni kita guna yang 1732 Punya formula ok bukannya yang 404020. 40, 40 ha, Setakat ni saya capai lah alhamdulillah Ok capai So banyaklah tengok Dia punya ni learning material ni ha, Ni yang detail ni learning material dia ada Dia ada pasti question ada ha, ini aktiviti lepas tu dia ada ni ha, group aktiviti so banyaklah dia banyak ha ni assessment lah yang pasal final test parking kat sini ha markah boleh auto generate kuat kuat juga auto okey best jugalah banyak ni function okey sentiasa ditambah baik so kita dah ada group WhatsApp dengan Telegram so join lah kalau ada yang pada yang belum eh okay. so final sekarang guna auto <coughs> so kita kena cubalah bantu Okay, water. Okay, so ni adalah Google Classroom. Seriously, ni saya punya personal favorite sebab boleh guna telefon. Saya banyak kerja guna telefon. So, Google Classroom ni memang guna telefon memang dia, wah, pantas gila lah. Best lah, okay. Sangat bagus tapi utensil tak ada update supporta. Jadi, perlu guna Gmail personal. Jadi, tak boleh nak guna Gmail UTHN. Gmail personal ada je tapi itulah sayang lah pula. Kan? Kita nak simpan benda lain. Okay. Jadi saya dah berhenti guna start daripada 2 sem lepas. Tapi ni adalah kalau kat telefon ni adalah yang one of the most powerful lah. Simple. Aja pun sekejap nak faham. Okey, sekejap nak faham senang. Ada kekurangan dia tapi setakat ni okey lah. ha, <coughs> cuma itulah storage UTHM. Ha, benda bendanya Okey. So ini adalah Google Classroom. Ha ni ha, Google Form. Okey, mudah digunakan betul kat mana-mana kita boleh buat telefon boleh apa boleh fleksibel betul macam-macam soalan dia ada ambil masa untuk analisis data responden betul bila dah hantar tu dah banyak jadi banyak lah tapi jadi spreadsheet tu kita nak hantar kat orang senang tapi kita nak ngurus tu Ah uh, letih sikitlah nak bila ada responden yang hantar, hantar material. kena buka one by one tengok-tengok. Oh, kadang bila material yang dihantar dia akan masuk kepada Google Drive punya folder. Tapi bila buka folder tu dah orang tak letak nama, tak ada bagi nama. Jadi dah berserabai baliklah penuh. No. Kena balik pada form, yang eh, balik pada Excel yang di generate oleh form ni, lah pening kepala juga. Jadi kat situ saya sangkut sikitlah. Ah ha, gitu. <coughs> okey. Jadi okey, itu je untuk video kali ni. Okey, minggu ini jadi next video kita akan cover topik ni pula. Okey, jadi terima kasih kawan-kawan yang stay sampai ke hujung video ni. Terima kasih banyak eh. Okey, assalamualaikum.